Kita sama-sama faham kan? Yang Mohd Lumut 10 minit lepas tu Yang Mohd Menteri jawab. Cukuplah Yang Mohd. Ada isu ni Datuk Seri Speaker. Boleh celah masa Yang Mohd Menteri. Nanti dia kata pula jangan. Sila. Saya. Sila Yang Mohd Lumut. Nanti dia kata peraturan mesyuarat. Saya rasa tak cukup quorum lah. Betul. So tak ada makna Yang Mohd membahas tanpa semua kawan-kawan semua ada. Yang kawan-kawan Yang Mohd pun ada dekat luar. Saya baru lagi bersembang. Tak apalah Yang Mohd. Kita tapi, jangan buang masa Yang Mohd. Tapi untuk ganti yang, tu Yang Mohd kapal. Untuk yang lain bahaslah Datuk Seri. Hari terakhir Yang Mohd. Manakam Yang Mohd. Okey. Sila. Okay, Lumut 10 minit. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Alhamdulillah, syukrillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma salli ala Muhammad. Saya ingin memulakan perbahasan mengenai rang undang-undang pemindaan Akta Tabung Aitan Tentera 1973 Tuan Speaker dengan mengimbas kembali sejarah Angkatan Tentera. Sebenarnya Angkatan Tentera telah menyumbang kepada kemajuan dan pembangunan negara yang keselamatannya sentiasa dijamin oleh warga Angkatan Tentera demi keselamatan, kemajuan dan pembangunan negara seterusnya. Tuan Speaker, sejak 1948 warga tentera telah berkorban sehinggalah tahun 1988 apabila perjanjian damai dengan Komunis Melaya dicapai. Dan sejak itu kalau kita kira berapa ramai warga tentera yang telah terkorban, yang cedera parah, yang hilang keupayaan, yang hingga ke hari ini masih kita sama-sama rasai dan nikmat yang kita telah capai hinggalah ke hari ini sehingga kita mencipta pencapaian konon-kononnya kita nak capai negara maju 2020. Tak tercapai, kita tukar kepada TN50 pula. Nah, inilah apa ni langkah-langkah politik yang diambil oleh politik. Dan sebenarnya Angkatan Tentera Malaysia telah mengalami satu sejarah hitam, Tuan Speaker. Sejarah hitam pada tahun 1972 apabila 404 orang warga kadet Tentera Laut, Udara dan Darat telah dianggap dianiaya oleh tindakan-tindakan yang telah menyebabkan mereka kerugian gaji mereka diturunkan yang sepatutnya lebih daripada anggota Perimbunan Tawang. Sejarahnya ingin saya bacakan, Tuan Speaker, dengan izin. The story starts from 1963. When the government formed a royal commission to unify the salaries of all government servants of Malaya, Sabah, Sarawak and Singapore. However, the armed forces and the railway services were taken out from the study by the royal commission. But the railway services then fought in the court and then were put back in the royal commission. The armed forces were left with a working party headed by MCS, Malaya Civil Service Officers. This was a directive by Tun Abdul Razak, by then Deputy Prime Minister, via a cabinet paper. Actually, the working party did nothing. Sufian report was started in 1967 until 1970, but nothing much was achieved. Sheikh Abdullah report started their studies on the pay in 1971 and completed in 1972 and was backdated to completed 1972 but backdated to 1972. The working party tabled their reports to the cabinet but was not accepted because it was not in line with the Sheikh Abdullah report. During this time, the armed forces officers' pay was reduced from cadet right up to the general until the PTD officers overtake the officers' salary. Tuan Speaker, the assumption made until today is the civil servants and the political masters
had planned the conspiracy since 1963 and it is still ongoing until today. Maka sebab itu Tuan Speaker, apa yang dipertangkan oleh kerajaan sehingga ke hari ini tentunya tidak memberi kepuasan kepada warga tentera. Maka sebab itu kita ingin mendapat pengesahan daripada kerajaan, khususnya Kementerian Pertahanan, bilakah martabat Angkatan Tentera Malaysia dikembalikan dengan urusan pentadbiran, operasi dan gaji diurus oleh Majlis Angkatan Tentera Malaysia. Saya yakin dan percaya apabila Kerajaan Pakatan Harapan mengambil alih, kita akan pertimbangkan semula dan pertingkatkan martabat Angkatan Tentera supaya diletakkan di tempatnya dan khusus terus menjawab kepada Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Tuan Agong. Ya, Kapah, silakan. Terima kasih, Dato' Seri Speaker. Saya minta izin untuk mencelah. Ada tiga persoalan yang saya ingin bangkitkan. Yang pertama sekali adalah berkenaan dengan Perhimpunan Veteran ATM 31 Julai 2017 baru-baru ini. Ada beberapa persoalan yang berbangkit daripada perhimpunan ini. Yang pertama sekali adalah tentang NGO-NGO yang berkenaan dengan veteran ATM ini. Adakah mereka semua telah dipanggil untuk bermesyuarat dan apakah pandangan mereka secara holistik telah diambil kira sebelum pindaan ini dilakukan? Itu yang pertama. Yang kedua adalah berkenaan dengan isu tanah. Isu tanah ini adalah salah satu masalah yang diarungi oleh veteran tentera kita, di mana rumah pun tak ada, tanah pun tidak diberi. Mereka terpaksa tinggal di rumah sewa, lepas tu ada yang bilik sewa. Ini salah satu kebajikan yang perlu kita jaga. Saya rasa dalam akta yang kita gubal ni tak ada apa-apa isu yang dibangkitkan dari sudut tanah diberikan ataupun rumah diberikan untuk menjaga kebajikan mereka, terutamanya pada usia tua. Tak ada apa-apa fasal atau klasah yang menekankan bahagian itu. Dan yang ketiga adalah berkenaan dengan perubatan. Selalunya kita bagi on off, dekat dengan pilihan raya kita bagi on off. Kita pernah bagi 1000, lepas tu 1200. Tetapi tak ada bantuan perubatan secara holistik. Saya mencadangkan veteran ATM ni yang melalui penyakit-penyakit kronik ditanggung oleh kerajaan sepenuhnya, barulah kita boleh memberikan mereka kebajikan dan menjamin penghargaan kita kepada mereka. So tiga isu ini saya minta dimasukkan supaya menteri menjawab. Yang pertama, yang kedua, ulasan daripada Yang Berhormat Lumut. Terima kasih. Lumut sikit boleh. Lumut. Lumut. Ya, yeah, Yang Berhormat Pandan. Datuk Seri Yang Dipertua, sebelum interject itu, saya mohon kalau dipertimbang. Saya dimaklumkan bahawa Lumut adalah pembahas yang terakhir. Saya mohon kalau diberikan 10 minit pun untuk saya paling kurang bagi sedikit ucapan, kerana ini adalah isu yang penting yang berkenaan dengan pengurusan tabung pencen. 10 minit pun saya akan sudahkan di dalam 10 minit. Ya. Saya akan bagi Farid Sulung 5 minit dan YB Pandan 5 minit. Terima kasih. Ya. Betul Yang Berhormat Menteri Gulung. Terima kasih. Boleh sikit. YB Kapah. Tiga soalan yang bagan, bagan serai bangun. Boleh sikit. Sama dengan Kapah tadi. Sekejap. Nanti kejap. Saya okay. Tak lupa. Terima kasih Lumut. Tak lupa. Tuan Speaker, apa yang dibangkitkan oleh YB Kapah? Soalan pertama itu mungkin saya tak boleh jawab secara langsung oleh kerana saya belum jadi Menteri Pertahanan, tak tahu. Kalau jadi jadi kita saya akan apa masukkan dalam ucapan saya, kita minta apa pihak kementerian menjawab. Tapi mungkin saya kata ada dibincangkan sedikitlah, tapi mungkin tak memuaskan. Maka kita minta jawapan daripada Yang Berhormat Menteri. Soalan keduanya berhubung tanah, memang ada di dalam Perintah Majlis Angkatan Tentera 1973, tapi malangnya telah saya bangkitkan beberapa kali, tak dapat respon yang baik daripada pihak kementerian maupun kerajaan negeri. Dia dijanjikan untuk bagi lot, tanah lot, tapi janji sebelum pilihan raya yang lepas, sampai pilihan raya akan datang ni pun kita tak tahu dapat tidak. Dan ketiga, perubatan ada yang dapat, ada yang tak puas hati, tapi kami di Lumut
Dahulu memang dapat ubat yang ori, tapi baru-baru ni dah tak ada ubat. Dah kurang ubat. Dah kurang ubat, dah kurang ubat. Bukan tak ada, tapi dah kurang ubat. Kena ambil tiap-tiap bulan. Kalau dulu 6 bulan sekali, sekarang ni dah kena tiap-tiap bulan. Pengamalan peribadi. Ubat gaut, ubat kecil manis. Tuan Speaker, tentunya saya menyokong rang undang-undang ini. Ya, ini khas untuk orang-orang yang tidak berpencin. Tapi hakikatnya orang-orang yang berpencin tidak berpuas hati dengan apa yang berlaku sekarang. Oleh sebab itu, saya minta kerajaan supaya memikirkan khususnya wang caruman tabung angkatan tentera 25% yang dipotong semasa dalam perkhidmatan, mereka tuntut supaya dibayar penuh apabila mereka mula pencin. Ini yang dituntut oleh mereka. Oleh kerana ini merupakan annuity kepada orang-orang yang tidak berpencin. Oleh itu kita minta kerajaan supaya pertimbangkan, ya, khususnya untuk warga berpencin, sama ada di kadar pencinnya diselaraskan ataupun apa ni imbuhan-imbuhan yang lebih baik ditawarkan kepada orang berpencin. Sekian, Tuan Speaker. Terima kasih. Ya, Farid Sulung. Terima kasih Dato' Sri. Minit, ya. Speaker. Okey, saya nak menyokong peniaya akta untuk meminda akta tabung Angkatan Tentera 1973 ini. Ada beberapa perkara yang saya nak minta perhatian dan juga jawapan daripada pihak kementerian. Kerana walaupun saya tahu bahawa tujuan pindaan ini menunjukkan bahawa kita sebagai satu kerajaan yang prihatin sentiasa mendengar permintaan dan juga permasalahan yang terjadi di Akar Umbi. Ada beberapa perkara yang saya nak tanya. Tadi saya ada mencelah yang berhormat daripada Jasin. Ini mengenai para pesara tentera yang dah cukup tempoh selama 21 tahun. Saya dimaklumkan mereka ni ada diberi latihan dalam tempoh peralihan bagi memberi persediaan untuk mereka menghadapi cabaran hidup mereka sebagai hidup sebagai masyarakat awam. Jadinya soalan saya ni cuma saya nak tahu sama ada latihan tersebut keberkesanan latihan tersebut, adakah ada satu kajian dibuat oleh pihak kementerian? Lepas tu saya tengok kebanyakan daripada mereka bila dah bersara, dia lebih bertumpu kepada satu-satu jenis pekerjaan. Jadinya adakah pihak kementerian ada nak membuat cara lain untuk mengembangkan kebolehan mereka setelah mereka ini bersara? Lepas tu dalam waktu yang sama juga saya nak bertanya mengenai penama ni. Sebab penama ni bila diwujudkan memang untuk memberi manfaat yang besar pada kehidupan para tentera. Kerana saya maklumkan mereka mendapat diskaun harga barangan pada ahli tentera ketika membeli di koperasi tersebut. Tapi saya dapat makluman bahawa ianya hanya didirikan di sekitar kem-kem tentera saja. Ada setengah tempat tu lot untuk meniaga tu terlampau kecil untuk menampung jumlah tentera yang banyak. Jadinya soalan saya, kenapa adakah pihak kementerian mempertimbangkan supaya koperasi ini ataupun urus niaga penama ini mungkin akan dibuat di luar kawasan tentera? Sebab bila dia dah pencen ataupun bila dia dah berhenti menjadi tentera, dianya berada di merata-rata. Jadinya secara tak langsung dapat memberi peluang kepada lebih ramai lagi bekal-bekal tentera itu untuk mendapat peluang untuk mendapat faedah daripada penama tersebut. Lepas tu yang seterusnya juga saya nak bertanya mengenai faedah. Saya melihat faedah yang bakal dinikmati melalui Save ini merupakan satu peluang dan kesempatan terbaik untuk para bekas tentera dan veteran tentera, terutamanya untuk membina, memperbaiki dan meneruskan kehidupan mereka selepas perkhidmatan. Cuma saya nak mohon pencerahan daripada pihak kementerian mengenai apakah sebenarnya perbezaan faedah atau manfaat yang diperolehi oleh bekas tentera ini menerusi ganjaran tamat perkhidmatan dan Save ini, dan bagaimana pihak kementerian melihat
penerimaan pegawai dalam perkhidmatan tentera ini terhadap SAFE, memandangkan jumlah GTP yang diperoleh adalah lebih tinggi daripada jumlah terkumpul caruman kerajaan di dalam lembaga tabung angkatan tentera. Saya rasa ada 5 minit saja. Sikit je, sekejap. Okeylah. Terima kasih, Parik Suluh. Terima kasih. Terima kasih, betul. Saya nak ucap terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana telah buat pengumuman 5 perkara untuk veteran yang tidak berpencen dan juga veteran pada 31 Julai, Hari Pahlawan. Cumanya, saya angkatan veteran, angkatan tentera ini ibarat pahlawan yang tak cukup didendangkan. Ada 4 perkara saya nak tanya di sini. Yang pertamanya tentang cerita perumahan dan tanah. Contohnya, ada juga veteran di kawasan saya di Bagan Serai yang mengatakan dulu ada janji nak bagi tanah, nak bantu rumah. Sampai sekarang tak ada cerita. Ini saya nak tanya, apakah status sekarang ni? Yang keduanya, tentang tabung rayuan Hari Pahlawan. Bagaimanakah statusnya dari masa ke semasa? Dari tahun ke tahun, adakah makin meningkat ramai orang menabung dan ramai orang menderma dan bagaimana dia disalurkan pada veteran angkatan tentera? Yang ketiga dan keempatnya, sikit tentang gaji. Yang veteran yang tak berpencen dah dapat, veteran yang berpencen ini, yang mana dah pencen lama dulu, pencennya sangat sedikit. Adakah peluang untuk dinaikkan sebab kos sara hidup yang tinggi? Yang keempatnya ialah tentang veteran yang berpencen ini, ada kata-kata yang mengatakan mereka tak dapat, tak cukup untuk kehidupan mereka, perlukah naik 1% atau 2%? Jadi Dato' Sri Speaker dan Parik Suluh, terima kasih banyak-banyak. Kita tak nak ada veteran yang katakan habis sepah, habis manis sepah dia buang. Terima kasih. Terima kasih Bagan Serai. Tapi saya setuju juga apa tadi yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Bagan Serai, terutamanya mengenai pencen mereka yang lama. Sebab itu juga diutarakan kepada saya selaku ahli parlimen. Jadi saya harap pihak kementerian dapat menjawab soalan-soalan yang ditimbulkan oleh kedua-dua kamilah, YB Pak Sulung dan juga YB Pegang Serai, yang mencelah tadi. Jadinya dengan itu saya menyokong pindaan. Terima kasih. Sila Yang Amat Pandan. Terima kasih Dato' Sri Yang Dipertua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masa 4 minit 55 saat. Saya ucapkan terima kasih kepada kerajaan kerana membawa pindaan ini. Cuma saya perlu ingatkan bahawa pindaan ini ialah untuk kaki tangan tentera yang masih lagi belum bersara. Ini adalah untuk masa yang akan datang. Saya akan ulas yang itu sebentar lagi, tetapi saya ingin sahabat baik Timbalan Menteri memikirkan kebimbangan utama kita ialah kepada veteran tentera yang tidak termasuk di dalam pengumuman-pengumuman yang dibuat oleh Yang Amat Berhormat Pekan. Yang Amat Berhormat Pekan mengumumkan bayaran RM1,200 dan beberapa yang lain, tetapi kebanyakannya itu adalah kepada anggota tentera yang sudah pun berumur 60 tahun ke atas, Yang Berhormat Menteri. Jadi, dan kemudian dikaitkan pula dengan tahap pendapatan mendapat BRIM ataupun tidak, sedangkan jumlah yang lagi besar yang betul-betul kita perlu beri perhatian ialah kaki tangan pesara tentera di antara umur 40 ke 60 tahun, kerana mereka inilah yang sebenarnya masih lagi menanggung anak-anak dan juga pendidikan dan lain-lainnya. Mengenai skim annuity yang dimasukkan di dalam pindaan ini, saya perlu ingatkan kepada Yang Berhormat Menteri dan juga kaki tangan tentera di luar bahawa skim annuity sebenarnya tidak sama dengan skim pencen kerajaan. Annuity ini ialah pelaburan yang berasaskan kepada insurans dan lain-lain, dan berapa banyak pencen bulanan itu akan bergantung kepada prestasi pelaburan. Sebab itu saya telah kira pagi ini lebih kurang bagi kaki tangan yang berkhidmat 10 tahun sebelum tamat perkhidmatan pada jumlah caruman yang sekitar RM60,000, maka untuk kalau dia dikira akan mati pada umur 65 tahun, Yang Berhormat Menteri, dia hanya dapat RM300 sebulan sahaja bayaran pencen. Berbeza dengan kalau
pencen melalui skim kaki tangan kerajaan yang sebenarnya sepatutnya dia dapat sekitar RM800 kalau separuh daripada gaji. Yang ini boleh disahkan dengan actuary dan lain-lain. Ini berdasarkan kiraan kasar saya. Begitu juga kalau yang berkhidmat untuk 15 tahun dengan nilai caruman LTAT yang akan dimasukkan ke dalam skim annuity untuk mendapat bayaran bulanan, RM140,000 kalau berkhidmat 15 tahun, itu akan mendapat bayaran bulanan daripada skim annuity itu sebanyak RM800 berbanding kalau sebenarnya pencen mengikut skim kerajaan ialah RM1,400. Yang paling penting ialah apabila bukan sahaja bayaran bulanan daripada skim annuity ini adalah rendah berbanding dengan pencen, ia sangat tertakluk kepada prestasi pelaburan. Yang saya sebut RM300 sebulan untuk yang berkhidmat 10 tahun, RM800 sebulan untuk yang berkhidmat 15 tahun, ini adalah dalam keadaan pelaburan berlaku dengan baik. Yang saya ingin bawa kepada perhatian Yang Berhormat Menteri dan mohon Yang Berhormat Menteri jelaskan ialah prestasi LTAT tahun lepas dari segi pelaburan adalah tidak baik, dan yang saya kira tadi ialah lebih baik daripada yang telah ditunjukkan oleh LTAT beberapa tahun ini. Saya bagi contoh tahun lepas, dividen yang diumumkan dan diagihkan oleh LTAT ialah 6%, iaitu yang paling rendah di dalam sejarah LTAT sejak ditubuhkan daripada 1972. Salah satu sebab utamanya ialah kerana tahun lepas LTAT rugi RM122 juta daripada pelaburan saham yang terpaksa dilupuskan. Saya dah semak kenyataan kewangan LTAT yang diaudit tahun lepas, tetapi tidak ada satu maklumat pun mengenai RM122 juta itu yang rugi dan dilupuskan. Oleh sebab itu, tahun lepas buat kali pertama saya ingat di dalam prestasi LTAT, dividen yang dibayar pada kadar 6% itu sebenarnya dibayar daripada deposit dan caruman tentera sendiri, Yang Berhormat Menteri. Kerana yang dibayar ialah sebanyak RM685 juta dalam keadaan keuntungan LTAT hanyalah RM595 juta, RM90 juta adalah daripada wang deposit tentera sendiri. Jadi Dato' Seri Yang Dipertua, saya patuh, saya akan sambung di luar lah lepas ini. Jadi banyak lagi, cuma saya minta supaya Yang Berhormat Menteri huraikan beberapa perkara tadi dan bagi lebih maklumat, kerana skim annuity ini sangat membimbangkan. Kalau ada prestasi pelaburan berbeza 2-3%, pendapatan kepada pesara itu akan berbeza daripada 300 dia turun kepada 100 dalam tempoh 1 tahun. Jadi saya ucap terima kasih kepada Datuk Seri Yang Dipertua kerana bagi peluang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ya, sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat, Yang Berhormat yang telah mengambil bahagian dalam pembahasan mengenai rang undang-undang ini. Yang pertama ialah daripada Yang Berhormat Kepung, Jasin, Lumut, Kapal dan Pandan dan Pari Sulung. Yang lain-lain tu ialah mereka-mereka yang mencelah. Jadi walau bagaimanapun, saya ucap terima kasih kepada pandangan dan sokongan kepada pindaan kepada Akta Veteran ini. Dan kita amat berterima kasih kepada Yang Berhormat, Yang Berhormat yang telah mengambil berat dan sentiasa menghargai pengorbanan veteran-veteran kita yang telah banyak orang kata apa berjasa kepada negara kita sehingga kita boleh berada di keadaan hari ini. Dan hasil daripada apa yang kita ada sekarang ni, keamanan yang kita kecapi sekarang ni, hasil daripada pengorbanan jasa-jasa veteran kita yang meninggal dan yang sekarang ni ada yang cacat seumur hidup dan lain-lain lagi. Dan di dalam keadaan sekarang pun, semasa kita berada di dalam dewan ini, kita ada lebih kurang 10,000 tentera kita yang bertugas di sempadan,
yang sentiasa menjaga keamanan kita untuk memastikan keamanan kita sentiasa terjamin. Saya mengambil ketetapan ini lah untuk menjawab soalan-soalan yang telah dibangkitkan oleh Yang Berhormat Yang Berhormat sesuai dengan peruntukan atau peruntukan 36.1. Yang lain-lain tu saya tengok banyak yang melencong jauh. Saya akan bagi secara bertulis lah. Yang pertama sekali ialah berkenaan yang perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kepung, iaitu yang pertama ialah langkah-langkah bagi memastikan LTAT tidak menyeleweng dana yang telah, iaitu dana SIF ini. Proses yang pertama ialah proses penilaian dibuat dengan tulus, dan setiap cadangan pelaburan yang diterima oleh LTAT dibentang di dalam mesyuarat panel pelaburan dan lembaga pengarah. Panel pelaburan adalah badan yang ditubuh mengikut Seksyen 6 Akta Tabung Angkatan Tentera 1973 untuk membantu lembaga pengarah melaksanakan tugas dan tanggungjawab mengenai perkara-perkara yang berkaitan dengan bidang pelaburan LTAT. Panel pelaburan terdiri daripada yang pertama pengerusi yang dilantik oleh Menteri Pertahanan atas nasihat lembaga pengarah LTAT. Yang kedua ialah Panglima Angkatan Tentera. Yang ketiga ialah Timbalan Ketua Siusaha Pembendaharaan. Dua ahli yang berpengalaman dalam bidang perniagaan dan kewangan yang dilantik oleh Menteri. LTAT melantik firma profesional untuk melaksanakan kajian ketekunan wajar kewangan dan perundangan sebelum sesuatu keputusan dibuat. LTAT juga melantik 7 pengurus portfolio luar bagi mengurus dana pelaburan yang dilaburkan di pasaran saham tempatan. Pengurus portfolio tersebut melaporkan transaksi belian dan jualan secara harian kepada LTAT, sementara akaun bulanan diserah kepada LTAT setiap bulan bagi tujuan pemantauan portfolio. Lembaga tabir urus LTAT, ini perkara yang disentuh oleh Kepung juga. Lembaga pengarah memastikan prinsip amalan terbaik urus tadbir korporat seperti yang digariskan dalam Kod Tadbir Korporat Malaysia diamalkan oleh LTAT. Keahlian lembaga LTAT adalah pengerusi, iaitu Ketua Siusaha Kementerian Pertahanan dan wakil yang dilantik oleh Menteri Pertahanan. Yang kedua, Timbalan Pengerusi ialah wakil daripada Kementerian Pertahanan. Yang ketiga, Timbalan Ketua Siusaha Pembendaharaan. Yang keempat, Ketua Eksekutif merupakan seorang ahli ex officio. Dan yang kelima, empat orang ahli yang dilantik oleh Menteri untuk mewakili pencarum. Seorang daripadanya hendaklah Panglima Angkatan Tentera, dan beberapa ahli dan tidak melebihi 4 orang yang dilantik. Jadi maknanya pengurusan tadbir urus ini sentiasa diawasi, dan mereka-mereka yang profesional telah dilantik. Dan selain daripada itu juga, Datuk Menteri, bagi saya selesai dulu, tak lagi saya bagi peluang. Jadi setakat hari ini kan, kita lihat bahawa sebelum ini LTAT banyak, bukan saja ia terlibat dengan perkara-perkara ini, iaitu CSR-nya setakat hari ini lebih daripada 300 million telah diberi kepada CSR, iaitu membantu pendidikan dan sebagainya. Ini hasil daripada pendidikan, sara hidup, bencana dan berbagai-bagai yang dibagi, yang pernah saya jawab satu persatu di dalam parlimen ini, iaitu ini adalah hasil daripada orang kata pengurusan baik LTAT selama ini yang telah memberi. Sampai hari ini kita telah dapat melaksanakan CSR ini dengan baik. Ini ialah di antara rekod yang pernah dan yang ternyata pada hari ini. Selain daripada itu ialah
Yang Berhormat Jasin. Yang Berhormat Jasin berbangkit berkenaan dengan 2-3 perkara. Yang pertamanya, sekiranya seorang veteran yang telah menyertai SAIF meninggal dunia, apakah skim akan diteruskan oleh waris? Sekiranya seorang veteran yang telah menyertai SAIF meninggal dunia, skim ini tidak akan diteruskan oleh kepada warisnya. Maknanya duit nil itu setelah dia meninggal akan dibagi kepada waris. Dibagi kepada waris lamsam, iaitu waris duit itu akan terus dibagi. Kesemua caruman asal di bawah akaun SAIF veteran tersebut akan diserah kepada sekaligus lamsam kepada waris yang mati. Jasin bangkit berkenaan berapa ramai anggota Angkatan Tentera yang terlibat dalam SAIF ini. Statistik anggota yang menamatkan perkhidmatan dengan tidak berpencen selama 5 tahun adalah seperti berikut. Ini statistik yang kita bagi. Tahun 2012 ramai 670 orang. Tahun 2013 538. Tahun 2014 516, 2015 1030 orang, dan 2016 1351, iaitu 4000 lebih anggota yang berpencen dalam masa 5 tahun yang terlibat dengan apa SAIF ni. Sekiranya ianya dilaksanakan selepas ini, berlandas kepada jumlah tersebut, dianggarkan seramai 831 orang akan terlibat dalam skim ini pada setiap tahun. Statistik mereka yang berpencen, yang berhenti, statistik pemberhentian anggota tahun 2010 hingga 2016. Bersara berpencen setakat ini seramai 22,612 orang. Ini mana daripada 2012 hingga 2016. Dan yang tidak berpencen seramai 4,000. Yang tidak berpencen 4,015 orang. Itu ya yang dibangkit oleh veteran. Yang Lumut berkenaan dengan yang dibangkitkan oleh Lumut, iaitu berkenaan dengan isu perubatan dan sebagainya. Perubatan untuk pengetahuan Yang Berhormat, perubatan ditanggung oleh tim sepenuhnya. Maknanya tidak ada timbul kata kita tidak pernah jaga perubatan. Maknanya kalau ada berlaku apa-apa, ditanggung sepenuhnya oleh veteran. Jadi Yang Berhormat, berkenaan dengan Lumut juga bangkit berkenaan dengan pesara yang berpencen yang tidak, yang dibenarkan untuk menerima 25% caruman sendiri dan 10% dan 5% oleh 15% oleh kerajaan, 25%. Faedah untuk anggota ATM adalah seperti berikut. Berpencen 21 tahun ke atas. Yang pertama, pencen perkhidmatan bulanan, ganjaran perkhidmatan, faedah gantian cuti rehat, caruman sendiri 10%. Tidak berpencen, caruman sendiri 10%, caruman kerajaan 15%, faedah gantian cuti rehat. Dan perlu dinyatakan bahawa satu perkhidmatan hanya akan dibayar satu jenis faedah saja. Ya. Boleh Yang Berhormat Menteri, Timbalan Menteri, tentang penyakit kronik tadi. Okey, terima kasih. Saya ingin, terima kasih Datuk Seri Speaker, saya ingin mendapat komitmen daripada Timbalan Menteri. Saya kurang jelas tadi. Segala penyakit kronik yang dialami oleh veteran ini ditanggung oleh kerajaan sepenuhnya. Itu komitmen daripada Yang Berhormat Menteri. Sila ulas balik. Terima kasih. Memang bagi sepenuhnya kepada mereka-mereka yang orang kata apa, sakit, tidak kira penyakit apalah. Saya ingin seterusnya ialah daripada Pandan. Pandan
Ada perkara-perkara yang dibangkit oleh pandan tu saya akan bagi secara bertulis. Karena saya tidak ada jawapan bersama-sama dengan saya. Karena yang saya ingin nyatakan di sini bahawa ikut anggaran yang kita yang ada pada saya sekarang ni, kalau kita kata pensyen lah, iaitu korporal. Kalau diberhenti 12 tahun. Kalau diberhenti 12 tahun, kalau kita kata kita pakai 8%. 8% syaruman, dia akan dapat lebih kurang RM382 sebulan. Kalau 10%, dia akan dapat RM478. Tetapi untuk pengetahuan yang berhormat, sekarang ni dalam ATM kita ada skim, iaitu kita kenaikan pangkat melalui time base. Berarti bahawa dalam masa 6 tahun dia akan naik. Sekurang-kurangnya kalau 12 tahun dia pensyen, dia kurang-kurangnya corporal. Kalau dia pergi 15 kurang-kurangnya dia akan pensyen dia sarjan dan sebagainya. So ini bergantung kepada keadaan di mana dia berpensyen dan keadaan kepada pelaburan. Jadi pelaburan LTAT saya rasa walaupun pada tahun lepas kalau kita kira oleh Yang Berhormat berkenaan dengan ada masalah itu, saya tidak dapat memberi jawapan itu, tapi saya akan semak balik atas apa yang telah didakwa oleh Yang Berhormat. Saya akan bagi secara bertulis berkenaan itu. Tapi walau bagaimanapun Yang Berhormat, saya yakin bahawasanya mereka-mereka ini akan terbela. Kita tidak boleh berbanding dengan mereka-mereka yang berpencin, yang mendapat pencin. Kerana sebenarnya kalau nak kira, kalau nak kira pada kerajaan, sepatutnya mereka-mereka yang tidak berpencin ini dan mereka berhenti atas kehendak mereka sendiri. Mereka berhenti atas kehendak mereka, bukan diberhentikan dan sebagainya. Sepatutnya mereka boleh sambung tugas mereka sampai 21 tahun. Tetapi kebanyakan mereka berhenti atas kehendak mereka sendiri. Kadang-kadang diberi nasihat dan sebagainya. Karena pada satu ketika dulu mereka nampak bahawa sebenarnya bila berhenti mereka akan 15% dan 10 dan 15 25% mereka akan dapat sekitar 60,000. Ini dia akan dilabur. Tetapi yang akan diguna untuk meniaga dan sebagainya. Tetapi kebanyakan daripada mereka ini tidak menguruskan dengan baik. Kebanyakan mereka menghadapi masalah. Ini adalah, tetapi kerajaan, atas keprihatinan kerajaan, kita mengambil kira tentang masalah yang dihadapi oleh mereka-mereka yang tidak berpencen ini. Keadaan mereka bagaimana, dan saya sebagai timbalan menteri yang diberi tanggungjawab untuk menjaga mereka-mereka ini, maka kita sentiasa mengambil berat tentang perkara-perkara, dan kita tidak boleh memenuhi semua. Soalnya kalau kita nak kata soal jurang pencen, orang yang berpencen dengan orang yang pencen sekarang dengan pencen dulu, kita ini bukanlah di bawah Kementerian Pertahanan. Pencen ini di bawah Jabatan Menteri, di mana perjawat awam lain-lain juga terlibat. Kalau kita rasa kalau korporal polis pencen dulu dengan korporal pencen sekarang ni memang berbeza. Kalau kita rasa kalau ke PAT sekarang, berbanding ke PAT sekarang dan si Zul yang pencen baru-baru ni berbanding dengan Ghazali yang masih yang pencen 10-15 tahun dulu, memang beza jauh banyak. Tetapi 10 tahun yang akan datang, PAT yang akan datang bila-bila pencen, sudah pastikan beza jauh. Ini kerana ini adalah di mana skimnya itu berubah. Jadi kita perlukan masa. Walau bagaimana kita sentiasa mengambil berat dan untuk memberi bantuan-bantuan sekiranya mengikut keadaan yang tertentu. Umpamanya baru ni dalam desakan daripada pendek ya menteri, boleh ya. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Saya faham tentang yang Timbalan Menteri sebut bahawa kita tidak boleh memberikan skim pencen yang sama kepada kakitangan tentera yang tempoh khidmat dia 10, 15, 20 tahun. Saya sebut di dalam ucapan tadi bahawa skim annuity yang dibawa oleh pindaan ini ialah bukan pencen, kerana sebenarnya kalau tidak ada pun pindaan ini yang membolehkan LTAT menjalankan atau menawarkan skim annuity, pesara tentera boleh sahaja mengambil keluar caruman sekaligus 60,000-80,000, kemudian dilaburkan di dalam syarikat-syarikat insurans. Kerana sekarang ini pun memang sudah ada produk-produk kewangan, baik dari segi annuity ataupun dengan izin private retirement scheme dan lain-lain. Jadi kebimbangan saya yang saya mohon
Yang Berhormat Menteri pertimbangkan ialah sedangkan syarikat insurans dan bank yang pakar di dalam bidang-bidang ini pun tidak dapat memberikan pulangan yang baik untuk tempoh yang panjang, saya bimbang apabila LTAT yang tidak ada rekod yang baik kebelakangan ini memasuki pula industri annuity dan pensyen yang akan, kalau ada perubahan keuntungan yang sangat sedikit pun akan ada kesan kepada pesara. Jadi sebab itu kecuali saya terpaksa menunggu macam menteri sebut lebih banyak perincian, kerana saya bimbang perkara ini akhirnya selepas 5, 6, 7 tahun dia akan jadi satu lubang besar yang baru apabila pelaburan LTAT untuk menghasilkan insurans dan annuity ini tidak dapat menjana RM300-400 bulanan kepada pesara-pesara. Jadi saya faham yang Timbalan Menteri sebut tadi, cuma sebab itu soalan-soalan saya ialah mengenai prestasi dan kepakaran kewangan yang ada pada LTAT untuk menguruskan skim ini. Terima kasih, Sri Tuan. Yang Berhormat, sebenarnya kita duit pelaburan ini yang akan diteruskan yang melabur sekarang ini. Bukan kita akan guna duit-duit ini untuk membuat satu pelaburan yang baru. Tidak, ia akan terus apa saja yang kita buat sekarang oleh LTAT, iaitu kita bukan kata kita nak venture, bukan insurans, ini bukan insurans. Untuk pengetahuan yang Berhormat, tadi benda ini telah dibangkitkan oleh Jasin. Untuk pengetahuan yang Berhormat, setakat tahun kewangan berakhir pada 31/12/2016, jumlah aset LTAT adalah 9.59 bilion. Dan akaun caruman ahli ialah 8.61 bilion sampai hari ini. Maknanya benda-benda ini setakat hari ini. Setakat hari ini kalau kita lihat bahawa LTAT ialah di antara badan yang mengurus tadbir kewangan dengan baik setakat ini. Kita mempunyai, setakat ini kita tidak ada masalah. Kecuali kadang-kadang mengikut pasaran yang dia Berhormat kata itu betul. Tetapi ini bukanlah kerana disalah. Orang kata kalau disalah, orang kata apa, salah manage dan sebagainya. Ini kadang-kadang memang. Tetapi setakat hari ini, kita masih dalam keadaan yang stabil dan tidak ada masalah dari segi kewangan. Okey, sekali. Lepas ini saya tak kacau Menteri. Ya. Yang itu yang saya bimbang, Yang Berhormat Menteri. Kerana sebenarnya, seperti yang saya sebut tadi, kalau ikut prestasi tahun 2016, buat kali pertama LTAT terpaksa menggunakan wang deposit daripada caruman pesara sendiri untuk membayar dividen. Dahlah dividen yang diisytiharkan itu ialah yang paling rendah dalam sejarah, 6%. Tetapi kalau sebenarnya menggunakan kaedah yang baik, iaitu hanya mengagihkan keuntungan semata-mata, sebenarnya dividen yang boleh diisytiharkan oleh LTAT adalah lebih rendah daripada 6%, mungkin 5%. Ya. Jadi sebenarnya kita sudah nampak tanda-tanda ada masalah. Kalau saya sebut tadi 300-800 tadi Yang Berhormat Menteri, ialah pulangan kalau LTAT secara berterusan boleh mendapat keuntungan pada kadar 6%. Kalau tengok tahun lepas dia tak dapat, dia dapat lebih kurang 5%. Ya. Jadi yang itu yang saya mohon pertimbangan. Saya tahu, saya rasa menteri pun tahu dan kita perlu dapat ya, lebih yang banyak. Yang Berhormat tak payah berulang lah benda tu, saya faham. Yang Berhormat tak tengok sebelum ni. Sebelum yang bertahun-tahun sebelum ni, sebelum tahun lepas. Macam mana keuntungan, macam mana dividen. Kita tak boleh berdasarkan kepada tahun, satu tahun yang lepas. Jadi ia LTAT ini telah ditubuh bertahun-tahun. Dan hasil daripada kalau kiranya LTAT tidak menguruskan dengan baik, saya rasa tidak LTAT tidak ada sekarang seperti sekarang ni. Kita ada sekarang ni, kita ada aset yang baik. Kita memang dari segi kewangan kita masih kukuh. Tidak ada masalah. Jadi berkenaan dengan perkara itu, saya akan bagi secara detail kepada Yang Berhormat. Saya tak pasti kerana benda ini tidak ada bersama-sama dengan saya nak mengatakan bahawa apa yang didakwa oleh Yang Berhormat itu betul atau tidak. Saya tidak boleh bagi satu jawapan dalam dewan yang ini. Selain daripada itu, Yang Berhormat, berkenaan dengan pensyen yang dibangkitkan, pensyen bukan dibayar oleh LTAT. Pensyen dibayar oleh Jabatan Hari Raya Veteran. Ini duit kerajaan. Tidak ada kena mengena dengan LTAT. Ini saya rasa Yang Berhormat ada buat beberapa kenyataan berhubung kait dengan perkara ini. Ini tak ada kena mengena dengan pensyen.
Pencen dibayar oleh Jabatan Hal Ehwal Veteran. Tidak ada kena-mena dengan LTAT. Jadi saya berkenaan dengan parit surung tadi panjang lebar berkenaan dengan latihan perhebat dan sebagainya. Ini adalah di luar daripada daripada persoalan yang kita berbincang sekarang. Walaupun saya akan bagi secara bertulis. Jadi sekali lagi lah saya ucap, saya rasa lebih kurang yang saya telah jawab. Dan kepada mereka-mereka yang telah menyentuh benda-benda ini yang tidak diberbincang, yang tidak ada kaitan ini, saya akan cuba memberi secara bertulis. Terima kasih. Terima kasih. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju. Rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ya, seterusnya. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Tabuh Akta Tertera 1973. Majlis dalam jawatan kuasa. Fasal-fasal 1 hingga 10. Ya, Yang Mohd Kapal. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi. Saya ada tiga soalan berbangkit mengenai tiga fasal. Saya mulakan dengan yang pertama berkenaan dengan fasal 5. Fasal 5, kalau kita tengok bahagian uraian, mengatakan bahawa ia bertujuan untuk meminda Seksyen 9A untuk memasukkan Seksyen baru 3A. Memperuntukkan jika seorang pegawai yang telah menamatkan kurang daripada 20 tahun perkhidmatan memilih untuk menyertai skim ini, nilai caruman dalam kumpulan wang disatukan yang direkodkan adalah dibayar ke dalam tabung bagi kredit akaun pegawai itu. Ini berkenaan dengan skim yang kita sedang bincang pada hari ini. Persoalan yang saya ingin bangkitkan adalah sekali pandang ia memberi gambaran bahawa kita menggalakkan pegawai-pegawai untuk meletak jawatan atau berhenti berkhidmat dalam tempoh masa 20 tahun. Ini adalah beberapa komen-komen yang telah dilontarkan mengatakan bahawa ada galakan supaya mereka tidak perlu berkhidmat melebihi 21 tahun. Apakah kerajaan memahami atau telah memperalusi komen-komen ini, dan apakah garis panduan yang telah diletakkan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri supaya isu ini tidak menjadi kenyataan? Pada waktu yang sama, kita hargai tentang skim annuity veteran ini, tetapi ada juga skim tambahan yang telah diminta oleh veteran untuk dimasukkan bersama-sama dengan fasal ini, iaitu skim rumah anggota sebelum pencen. Yang itu tidak ada dalam fasal ini walaupun telah dibicarakan sebelum fasal ini digubal atau pindahan ini digubal. Saya minta pandangan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri, mengapa skim anggota rumah anggota sebelum pencen ini tidak dimasukkan sekali dalam fasal ini, tetapi fasal ini hanya memberi fokus kepada annuity sahaja. Itu untuk fasal 5. Saya teruskan kepada Fasal 8, iaitu penubuhan skim annuity veteran dengan memasukkan Seksyen 15D. Saya mendapati 15D1 dan A dan B mempunyai satu taraf yang tinggi. Dia tidak memberi kelonggaran. Sebagai contoh, apabila kita membaca B, 15D1 sub B, dia kata dia telah menamatkan kurang daripada 20 tahun perkhidmatan dan tidak ditamatkan atas alasan salah laku, disambung dengan dia tidak memilih untuk dibayar ganjaran tamat perkhidmatan dan dia telah memilih untuk menyertai skim ini. Bermaksud saya tengok tiga-tiga ini perlu dilulus, dicapai, baru seseorang itu boleh menikmati skim ini. Apakah rasional meletakkan satu taraf sebegini, satu peningkatan level begini, baru dia boleh menikmati
skim ini. Saya minta rasional daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri. Yang keduanya, bersamaan fasal yang sama, iaitu fasal 15D sub 1 sub 2 yang berbunyi annuity hendaklah dibayar secara bulanan mengikut apa-apa kuantum sebagaimana yang ditentukan oleh lembaga daripada keuntungan tahunan. Ada dua isu yang saya ingin tekankan dan minta penjelasan dan rasional mengapa klausa ini diugubal sedemikian. Yang pertama adalah mengenai kuantum sebagaimana yang ditentukan oleh lembaga. Yang kedua adalah keuntungan tahunan. Persoalan Datuk Seri Pengerusi adalah mengapa tidak meletakkan kuantum itu dalam bentuk jadual? Mengapa itu yang pertama? Kedua, mengapa tidak ada nilai minimum atau lower ceiling amount? Dan mengapa kita perlu rujuk kepada keuntungan tahunan? Ini selaras dengan apa yang telah dibawa oleh Yang Berhormat Pandan sebentar tadi. Dan dalam jawapan Yang Berhormat Timbalan Menteri untuk menjawab Yang Berhormat Pandan telah menegaskan bahawa kita hanya meneruskan pelaburan yang sedia ada, tidak ada pelaburan baru. Dan Yang Berhormat Timbalan Menteri pula telah berbicara tentang berbilion-bilion ringgit dari bentuk aset dan pelaburan. Timbalan Menteri juga mengatakan bahawa LTAT tak ada masalah mengurus kewangan dengan baik, kewangan LTAT adalah sangat kukuh dan sebagainya. Kalau itulah pandangan Yang Berhormat Timbalan Menteri, mengapa tidak meletakkan satu kuantum yang minimum, satu lowest minimum ceiling price, ceiling amount, at least RM300 per month or RM400 per month, RM500 per month. That means tidak ada kena mengena dengan keuntungan, tidak ada kena mengena dengan apa yang berlaku dalam LTAT, tetapi kebajikan veteran kita terjamin. At least minimum RM300, RM400 or RM500. Itu perlu ada. Dan keuntungan tahunan sepatutnya lebih daripada apa yang mereka dapat dalam bentuk lower ceiling amount. Dalam kata lain, kalau keuntungan boleh dibahagikan dalam sebagai contoh Datuk Seri Pengerusi RM500 dan shilling tu dah ada RM300, bermaksud tahun itu kita bagi RM300 dan tambahan RM500, bermaksud mereka boleh menikmati bulan-bulan hampir RM800. Tetapi kini kita berhadapan dengan satu situasi, the lowest pun dah tak ada. So apakah mekanisme yang akan diguna oleh Timbalan Menteri? Adakah apa-apa garis panduan bahawa dalam peringkat kabinet maupun dalam peringkat perbincangan sudah ada satu persefahaman di mana kita akan memberikan satu lowest amount, kita tidak akan membuatkan veteran-veteran ATM kita terumbang ambing memikirkan berapakah yang saya akan dapat untuk tahun ini. Kita tak nak satu situasi guessing, will I get or will I not get. Kita tak nak situasi macam ni. Kita nak undang-undang yang memberi satu kepastian. Datuk Seri Pengerusi, undang-undang ini tidak ada kepastian. Itu yang kita cuba lontarkan kepada Yang Berhormat Timbalan Menteri. Yang terakhir sekali adalah berkenaan dengan fasal 9 yang membawa perengan baru 22 sub AA huruf kecil untuk membenarkan lembaga dengan kelulusan menteri membuat peraturan-peraturan yang berhubung dengan pelaksanaan skim annuity veteran. Lagi sekali, Datuk Seri Pengerusi, kita nampak kecenderungan kementerian-kementerian dalam kebelakangan ini, terutamanya 3-4 tahun ini, untuk memberi kuasa yang mutlak kepada lembaga dengan kelulusan menteri. So saya lagi sekali tidak memahami rasional ini. Mengapa ada penglibatan menteri? Mengapa kita kurangkan skop itu? Mengapa kita terlalu confident, terlalu yakin bahawa dengan meletakkan klausa-klausa sebegini kita dapat menjamin atau dapat memastikan bahawa yang terbaik akan diberi? Contoh macam membuat peraturan-peraturan yang berhubung. Peraturan-peraturan ini apa salahnya kalau kita datang dengan garis panduan dan letak dalam akta ini sebagai jadual? So at least ada check and balance. Kita tahu peraturan-peraturan yang akan diguna dan dikenal pasti. Bermaksud setiap menteri datang ada je
peraturan baru. Tak ada komitmen daripada Dewan Yang Mulia ini, tak ada komitmen daripada Menteri. Sepatutnya benda ni adalah benda yang penting, pelaksanaan satu skim yang baru, sewajarnya peraturan-peraturan itu sudah ada dalam bentuk undang-undang. Kalau nak tukar peraturan itu pun kita kena datang balik kepada Dewan Yang Mulia ini, baru peraturan itu boleh diubah suai. Tapi sekarang loose end, tak ada apa-apa yang boleh kontrol, kawal, menyelia, memantau apa yang boleh dilakukan oleh menteri maupun lembaga. Walaupun saya pada dasarnya menerima bahawa daripada tak ada, adanya rang undang-undang ini baik. Tetapi pada waktu yang sama bila kita teliti klausa-klausa yang digubalkan seperti ini, seolah-olah memberi ruang untuk penyalahgunaan tafsiran dan sebagainya. Saya harap Yang Berhormat Timbalan Menteri menjawab tiga fasal yang saya soal agar aplikasi rang undang-undang ini difahami dan dituruti oleh pengguna-pengguna rang undang-undang ini pada masa-masa yang akan datang. Dato' Sri Pengerusi, masih. Ya, Kuala Krai, lepas Kuala Krai Yang Berhormat Menteri jawab. Terima kasih Dato' Sri Pengerusi. Saya hanya ingin menyentuh mengenai seksyen baru 15D8 dalam bab 15D4, ya. Caruman bagi kredit seorang askar laskar yang disebut dalam perenggan 15D-1-A dan seorang pegawai yang disebut dalam perenggan 15D-1-B tidak boleh dikira bagi maksud seksyen 15C. Saya nak bertanya kepada Timbalan Menteri kewajaran menghadkan kegunaan caruman mereka-mereka yang memilih skim annuity ini daripada dilaburkan mengikut Seksyen 15C. 15C memperuntukkan suatu kebenaran kepada tabung untuk melaburkan caruman veteran-veteran ini di dalam skim-skim amanah saham. Dan bagi setengah orang, skim amanah saham yang ada di negara kita ini, khususnya yang dikendalikan oleh contohnya pemodalan Nasional Berhad, PNB, boleh membawa keuntungan sehingga 10% daripada pelaburan mereka. Jadi saya mengandaikan skim yang baik annuity ini adalah tambahan over and above, ya, supaya caruman mereka beroleh hasil yang lebih. Tetapi nampaknya apabila wang caruman mereka ini dimasukkan dalam skim annuity, maka wang mereka tidak boleh dimasukkan di bawah 15C, iaitu untuk melabur dalam amanah saham. Jadi artinya ianya bukan sesuatu inovasi baru bagi menambah, tapi hanya sebagai menukar daripada satu cara pendapatan hasil kepada cara yang lain. Lalu saya juga ingin bertanya, kalau tidak sebahagiannya kepada skim amanah saham, ke manakah wang caruman mereka yang mendaftar untuk berada dalam skim annuity ini dilaburkan secara yang ada di dalam akta, bukan maksudnya dalam saham-saham syarikat besar atau membeli bond-bond dan sebagainya. Tidak ada di dalam peruntukan akta ini suatu cara pelaburan yang tetap seperti 15C. Terima kasih. Ya, sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Kapar dan juga Kuala Krai. Yang pertama sekali ialah berkenaan dengan yang bangkitkan oleh Kapar tadi. Skim ini kita beri galakan supaya lebih ramai anggota tentera berhenti. Sebenarnya kita tak pernah menggalakkan anggota tentera berhenti awal. Kalau boleh, kita nak mereka terus sampai 21 tahun. Kalau boleh, supaya kita tidak lagi timbul soal mereka yang tidak berpencen ini.
Jadi walaubagaimanapun masih ramai yang berminta supaya diberhentikan awal, dan berhentikan awal ini mereka berhenti ini atas kehendak mereka sendiri. Tetapi sekarang ini daripada skim ATM yang baru ini, kalau kita tengok ia standing seperti mana, kalau kata yang berhormat Lumut kata ini standing dengan jawatan perkhidmatan awam yang lain. Saya rasa kalau kita askar sekarang ni, kalau private dia masuk dia 1500 kurang-kurang mula-mula pada dia punya apa gaji, dalam masa latihan pun dia dah dapat RM1,500. Jadi ini berbanding dengan dulu-dulu. So sekarang ni skimnya lebih baik, lebih menarik. Saya rasa tidak ramai kemungkinan, walaupun skim ni ada, saya yakin lebih ramai akan terus dengan sistem time based sekarang ni. Sekurangnya kalau dia berhenti bersara pencen tu, dia akan mendapat pencen kurang-kurangnya sarjan. Bila sarjan tu dia kurang-kurangnya akan dapat lebih kurang RM3,000 sebulan atau RM2,000 lebih. Jadi saya rasa soal timbul, soal kita nak menyuruhkan, dia bagi saya jawab dulu, boleh? Saya bagi peluang tadi, saya dengar you apa you cakap, saya tak kacau apa. Boleh? Jadi saya rasa benda yang you cakap dia sama aja. Kita tidak pernah, dan skim ni bukanlah kita galakkan. Sebenarnya skim ini, sebenarnya semangat skim ni kita kena ingat ialah untuk membantu mereka yang tidak berpencen. Ini semangat dia. Ini yang masalah sekarang ni. Masalah ialah mereka-mereka yang tidak berpencen. Ini yang ramai yang sekarang ni menghadapi masalah dan sebagainya. So skim ini diwujudkan ialah untuk membantu mereka-mereka yang tidak berpencen. Itu semangat dia. Kita kena ingat, bukanlah skim ini diwujudkan untuk tujuan lain, ialah untuk membantu mereka yang ramai di bawah itu yang telah berjasa kepada kita, walaupun keputusan yang dibuat untuk berhenti itu ialah keputusan mereka sendiri. Ini kita kena faham. Yang kedua ialah berkenaan dengan skim perumahan. Skim perumahan tidak terlibat, kerana skim perumahan kita ada akan diumumkan oleh menteri dalam tidak berapa lama lagi berhubung dengan skim perumahan. Kita ada banyak, iaitu skim rumah kepada veteran, kita punya SAR iaitu satu askar satu rumah. Maknanya kalau masuk askar tu, bila dia pencen dia akan dapat satu rumah. Jadi maknanya sekarang ni Kementerian Pertahanan telah menjaga kebajikan tentera tu, sebelum dia masuk tu dia pastikan apabila ia pencen kelak ia akan dapat sebuah rumah sendiri. Ini dalam perancangan yang akan diumumkan oleh Yang Berhormat Menteri tidak berapa lama lagi. Yang ketiga ialah kuantum. Kuantum memanglah ia bergantung kepada pelaburan. Kita tak boleh tetap. Jadi inilah kuasa yang kita bagi kepada lembaga untuk menentukan kuantum yang kita tak tahu. Kalau saya katakan tadi ialah berdasarkan kalau kita rasa, kalau dapat laporan, kalau kita kata contoh dia corporal, sergeant, kalau dia berkhidmat 12 tahun dia berhenti. Kalau imbuhan dia pada ketika itu 8%, dia akan dapat 400 lebih. Ini akan diputus. Kalau ketiganya pelaburan itu baik, kalau 10%, dia akan dapat RM500. Jadi maknanya sebab itu benda itu kita biar kepada memberi keputusan, memberi kuasa kepada lembaga untuk menentukan. Ini yang dibuat, yang telah pindaan yang kita buat itu. Selain berkenaan kuasa menteri, ialah kuasa menteri biasanya ianya sebelum apa-apa pun dibuat oleh lembaga untuk mendapat persetujuan oleh menteri. Jadi saya rasa tidak ada masalah tentang perkara itu. Dan ini ialah dari selama ini pun banyak juga yang dibuat oleh LTAT, juga kadang-kadang dirujuk kepada kerana LTAT ialah di bawah Kementerian Pertahanan. Jadi saya rasa kalau kita tidak ambil berat, kita tidak ambil check and balance berkenaan dengan pelaburan dan sebagainya, saya rasa kita tidak bertanggungjawab. Sebab itu kita ada juga kuasa menteri untuk akhirnya melihat kepada supayanya setiap pelaburan yang akan dibuat itu akan mendatangkan hasil. Boleh, dua pandangan saya yang berhormat Tuan Menteri, terima kasih Datuk Seri Pengerusi, terima kasih. Pandangan pertama saya adalah disebabkan sekarang undang-undang ini spesifik untuk membantu sesiapa yang tidak berkhidmat sehingga 21 tahun yang pencen lebih awal. Dia berhenti lebih awal, ya. Pada waktu yang sama, saya ingin mencadangkan untuk yang dah berkhidmat lebih daripada 21 tahun, benefit-benefit yang mereka dapat pun perlu dikaji semula
untuk memantapkan semangat mereka untuk meneruskan berkhidmat untuk sehingga 21 tahun ke atas. Itu pandangan saya yang pertama. Yang, yang kedua, sekarang ni kita kira ya, yang tak berbejit. Cadangan saya. Yang berbejit di masa ke depan lah. Cadangan saya. Okay. Yang kedua. Ya. Yang kedua. Yang kedua adalah berkenaan dengan kuantum yang saya bincang tadi, yang bicara tadi. Saya mencadangkan, masih lagi mencadangkan, satu kuantum yang lowest perlu diletakkan. Walaupun ada keuntungan tahunan dan sebagainya, untuk mengelakkan spekulasi dan sebagainya, kita letakkan satu amount. This is the lowest you can get, no matter what happened to the investment. No matter what happened to our itu yearly, kita latihan. Saya cadangkan supaya satu nilai minimum wajar diletakkan. Yang Mohamad, saya terima tu. Okey, masih. Okey, yang seterusnya ialah berkenaan dengan Yang Mohamad Kolakrai yang membangkit berkenaan dengan pelaburan hasilnya. Memanglah kita skim ini sebenarnya saya kata, pertama kita kena lihat semangat dia. Kita buat pelaburan ini untuk membantu mereka ni. Sebab itu kita perlu kepada kuasa-kuasa yang tentu yang telah kita buat ya pindaan ini untuk membolehkan kita nak generate duit untuk membantu mereka ni. Sebab itu kita perlu kepada pindaan kepada ATA ini. ATA-ATA ini yang kita pindah ini adalah untuk tujuan itu. Jadi saya rasa ini amat penting. Jadi saya rasa tidak ada apa-apa masalah pada perkara itu. Jadi yang Mohamad, saya rasa ya, kalau tak ada masalah Datuk Menteri mesti, kalau tidak ada masalah, kenapa dikecualikan wang jarma mereka daripada amanah saham? Itu soalannya. Dia adalah dia punya sebab-sebabnya yang Mohamad. Sebenarnya duit ni pun kalau kita nak bagi kepada mereka pensyen hangus gitu saja. Tetapi kita usaha kerajaan untuk membantu mereka, kita simpan untuk melaburkan kepada mereka supaya duit ini diurus dengan baik. Daripada mereka dapat duit ini, dia belanja melalui Pak Mantelo dan sebagainya, habis begitu saja. So this is the way bagaimana kita nak bantu mereka. Ini kadang-kadang patutnya yang Mohamad kena sokong daripada saya. Saya sokong kekal dalam amanah saham. Kenapa dikeluarkan daripada amanah saham? Itu soalannya. Tak apalah, itu kita ini saya, dalam saya, akta saya, ni, saya dalam pindaan ini ada ni tu saya okay. Nampak tak kena itu. Sebab amanah saham returnnya bagus, tapi wang mereka yang nak masuk annuity ni tidak boleh masuk dalam amanah saham. Saya rasa mesti ada sebab-sebab dia yang Mohamad. Mesti ada sebab-sebabnya. Kalau tidak, kita tidak akan mempersia-siakan caruman veteran ni. Dan kita tahu mereka ni adalah orang yang berjasa kepada negara. Takkan kita nak ambil guna duit, salah guna duit mereka. Kita akan bagi yang terbaik untuk mereka supaya pulangan ya, bukan kata 8%, kalau boleh 10 atau 12% lebih baik pada setiap tahun. Ya. Yeah. Yeah. Pasal-pasal 1 hingga 10 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Ya, yeah, Yang Mohamad Menteri. Tuan Pengerusi, saya memohon mencadangkan satu rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Ya, Yang Mohamad Menteri. Tuan Yang di-Pertua, saya memohon memaklumkan bahawa rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Tabung Angkatan Tentera 1973 telah dipertimbangkan dalam jabatan kuasa dan telah disetujui tanpa pindaan. Saya memohon mencadangkan rang undang-undang ini dibaca kali ketiga dan diluluskan sekarang. Ada sesiapa yang menyokong? Datuk Seri Yang di-Pertua, saya mohon menyokong. Terima kasih. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Tabung Angkatan Tentera 1973. Ya.
Rang Undang-Undang Suruhanjaya Security Malaysia Pindaan 2017 bacaan kali yang kedua. Sila Yang Berhormat Menteri Kewangan. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Seri Speaker. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tuan Yang Dipertua, sebelum saya lanjutkan, saya dengan ini mohon untuk mengalu-alukan kehadiran rombongan pejabat agama Islam Parlimen Jerantut di Dewan Yang Mulia ini. Selamat datang. Tuan Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan suatu rang undang-undang Suruhanjaya Security Malaysia Pindaan 2017 untuk meminda Akta Security Akta Suruhanjaya Security Malaysia 1993 dibacakan kali yang kedua sekarang. Ya, sila. Tuan Yang Dipertua, dalam memastikan pengawal seliaan Lembaga Pemantauan Audit dengan izin Audit Oversight Board atau panggilan lazimnya AOB, terdapat profesion pengauditan kekal berkesan. Terhadap profesion pengauditan kekal berkesan, pihak Suruhanjaya Security Malaysia SC telah mengkaji dan menyemak peruntukan-peruntukan sedia ada berkaitan dengan AOB di dalam Akta Suruhanjaya Security Malaysia 1993. Rang Undang-Undang Suruhanjaya Security Malaysia Pindaan 2017 digubal untuk meminda peruntukan-peruntukan dalam akta yang berkaitan dengan Lembaga Pemantauan Audit dengan tujuan untuk memastikan keberkesanan AOB secara berterusan semasa menjalankan fungsi-fungsi yang ditugaskan kepadanya di bawah akta. Sebagai latar belakang, penyata kewangan secara lazimnya merupakan maklumat yang amat penting kepada pelabur yang ingin membuat pelaburan di dalam sesebuah syarikat atau mana-mana institusi yang menyediakan peluang pelaburan. Ini kerana ia dapat memberikan maklumat yang relevan dan mencukupi untuk membantu mereka membuat pertimbangan dan penilaian yang sewajarnya mengenai pelaburan mereka. Penyata kewangan juga dapat memberikan penzahiran kepada para pelabur mengenai kedudukan dan prestasi kewangan terhadap sesebuah syarikat tersenarai, kumpulan-kumpulan kewangan seperti unit tabung amanah, skim persaraan swasta dan sebagainya. Oleh yang demikian, adalah amat penting bagi memastikan orang-orang dan institusi-institusi yang menyediakan laporan atau penyata kewangan merupakan orang-orang atau entiti-entiti yang layak dan patut dengan izin fit and proper, mempunyai tahap etika yang tinggi serta memenuhi segala keperluan piawaian yang ditetapkan. Untuk mencapai tujuan ini, AOB telah pun ditubuhkan oleh PIC pada tahun 2010. Fungsi AOB adalah untuk mengawal selia juru audit entiti berkepentingan awam dan kumpulan wang jadual serta menjalankan pemantauan ke atas mana-mana orang yang menyediakan laporan berhubung dengan maklumat kewangan entiti berkepentingan awam dan kumpulan wang jadual bagi aktiviti-aktiviti di dalam pasaran modal. Ianya juga ditugaskan untuk menggalakkan dan membangunkan kerangka kerja pengauditan pemantauan audit yang berkesan dan teguh di Malaysia dan secara langsung menggalakkan keyakinan terhadap kualiti dan keboleh percayaan terhadap kewangan teraudit di Malaysia. Tuan Yang Dipertua, secara keseluruhannya, Rang Undang-Undang Suruhanjaya Security Malaysia Pindaan 2017 mencadangkan, pertama, untuk membuat pindaan terhadap komposisi anggota AOB dengan mengklasifikasikan semula jawatan pengerusi AOB daripada jawatan eksekutif kepada bukan eksekutif. Bersamaan ini juga, Rang Undang-Undang bercadang untuk memperkenalkan jawatan baru pegawai eksekutif yang akan bertanggungjawab untuk pengurusan dan pentadbiran harian AOB. Kedua, membuat pindaan berbangkit berhubung dengan cadangan yang disebutkan sebentar tadi, termasuklah membuat peruntukan berkenaan dengan kriteria kelayakan, sekatan dan tempoh pelantikan anggota AOB. Ketiga, menjelaskan peruntukan untuk pembayaran fee pendaftaran secara tahunan selama tempoh juru audit kekal berdaftar dengan AOB. Rang undang-undang ini juga bercadang untuk memperkenalkan satu fee bayaran lewat sekiranya juru audit berdaftar lewat membuat bayaran fee tahunan kepada AOB. Dan keempat, menyelaraskan peruntukan di dalam Akta Suruhanjaya Security Malaysia 1993 yang memberi kuasa kepada pihak Suruhanjaya
untuk membuat peraturan-peraturan dengan peruntukan kuasa yang sama seperti yang terkandung dalam Akta Pasaran Modal dan Perkhidmatan 2007. Tuan Yang Dipertua, undang-undang ini mempunyai 10 fasal yang mencadangkan untuk meminda peruntukan-peruntukan di dalam Akta Suruhanjaya Security Malaysia 1993 seperti berikut. Fasal 1 mengandungi tajuk ringkas akta yang dicadangkan dan kuasa menteri untuk menetapkan tarikh permulaan kuat kuasa akta yang dicadangkan. Fasal 2 bertujuan untuk meminda Seksyen 31A Akta untuk memasukkan takrif baru iaitu pegawai eksekutif dan pengerusi bukan eksekutif ke dalam akta dan untuk memotong takrif pengerusi eksekutif. Fasal 3 bertujuan untuk meminda Seksyen 31B Akta untuk meluaskan skop lembaga pemantauan audit untuk merangkumi pemantauan ke atas mana-mana orang yang menyediakan laporan berhubung dengan maklumat kewangan untuk A. satu entiti bukan berkepentingan awam yang memohon kelulusan untuk disenaraikan. B. suatu entiti yang memohon kelulusan untuk menjadi perbadanan yang disenaraikan di bursa saham atau C. kumpulan wang tidak berjadual yang memohon kelulusan untuk menjadi kumpulan wang berjadual. Fasal 4 bertujuan untuk meminda Seksyen 31C Akta untuk menggantikan peruntukan sedia ada berhubung dengan komposisi lembaga pemantauan audit dan larangan yang dikenakan ke atas pengerusi bukan eksekutif dan pegawai eksekutif. Fasal 4 juga bertujuan untuk memasukkan subseksyen baru 31C bracket 6A ke dalam akta bagi memperuntukkan bahawa tiada seorang pun anggota lembaga pemantauan audit boleh menjadi juru audit syarikat yang diluluskan di bawah Akta Syarikat 2016 atau diambil bekerja oleh firma yang menyediakan perkhidmatan untuk entiti berkepentingan awam atau kumpulan wang jadual atau mana-mana gabungannya. Pindaan ini juga bertujuan untuk memperuntukkan bahawa pengurusan hari ke hari lembaga pemantauan audit adalah di bawah tanggungjawab pegawai eksekutif. Fasal 5 bertujuan untuk meminda Seksyen 31EA Akta dengan menggantikan perkataan pengerusi eksekutif dengan perkataan pengerusi bukan eksekutif. Fasal 6 bertujuan untuk meminda Seksyen 31H Akta untuk memperjelas kumpulan wang lembaga pemantauan audit berhubung dengan fee dan bayaran lain. Fasal 7 bertujuan untuk meminda Seksyen 31O Akta untuk memasukkan subseksyen baru 31O bracket 4A dan bracket 4B ke dalam akta. Subseksyen baru 4A memperuntukkan bahawa seseorang juru audit yang berdaftar atau yang diiktiraf oleh lembaga pemantauan audit hendaklah membayar apa-apa fee yang ditetapkan secara tahunan. Sementara itu, subseksyen baru 4B memperuntukkan bahawa Suruhanjaya boleh mengenakan fee lewat bayar terhadap mana-mana juru audit berdaftar atau yang diiktiraf jika dia tidak membayar fee itu dalam masa yang ditetapkan. Fasal 8 bertujuan untuk meminda Seksyen 31Q Akta untuk memperjelaskan bahawa pendaftaran seseorang juru audit boleh dibatalkan atau digantung atau pengiktirafannya boleh ditarik balik atau digantung sekiranya terdapat kegagalan untuk membayar apa-apa fee atau bayaran yang dikenakan. Fasal 9 bertujuan untuk meminda Seksyen 159 Akta untuk menghuraikan kuasa Suruhanjaya untuk membuat peraturan-peraturan berhubung dengan fee dan pengecualian. Fasal 10 bertujuan untuk mengadakan peruntukan peralihan berhubung dengan tempoh jawatan anggota bukan eksekutif sedia ada. Tuan Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan. Terima kasih. Ya, ada sesiapa yang menyokong? Saya menyokong. Terima kasih. Ahli-ahli yang berhormat, masalah di hadapan majlis ialah rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Suruhanjaya Security Malaysia 1993 dibacakan kali yang kedua sekarang dan terbuka untuk dibahas. Satu, lepas Kelana Jaya, Yang Berhormat Menteri menjawab. Terima kasih Datuk Sri Speaker. Mujurlah seorang nak berbahas. Ya. Bagi saya, ibu saya selalu memberitahu saya bahawa kalau ada orang buat salah, kita kena tentang kuat-kuat. Tapi kalau buat betul, we have to be fair and also give praises where it's due. Yeah? Bagi saya, ucapan saya pendek.
Memang, I just want to express my gratitude and happiness bahawa Securities Commission ni buat kerja yang baik. Ya, yeah? Saya faham bahawa Audit Oversight Board ni penting sangat daripada Audit Oversight Board bagi Suruhanjaya Security. Penting sangat sebab dia mempromosikan reliable audited financial statements ataupun annual report daripada syarikat-syarikat PLC di Malaysia. Ini penting sebab kalau kita tidak ada audited report yang boleh kita boleh percaya, kita tidak boleh membuat an informed decision untuk beli saham atau tidak. Ya, itu penting. Saya cuma nampak semua pindaan ini baik. Saya cuma harap bank negara juga memakaikan standard ethics dan good governance supaya kes-kes seperti 1MDB tidak timbul lagi. Baik, saya fokus kepada pindaan. Ya? Fasa 4, Section 31C, Subsection B, Subsection 4, Subsection A. I think you need to work on your numbering lah. That's all. Ini adalah satu pindaan yang baik sebab ia tidak membenarkan satu conflict interest di antara chairman ataupun executive officer membuat full time job ataupun full time controlling shareholder in a public interest entity. Ya. Yeah? Jadi ini pindaan macam ni baik dan kita perlu memberi pindaan seperti ini ke dalam semua badan-badan kita. Ya, supaya memastikan tidak ada conflict of interest langsung. Dan saya juga merujuk pada section fasa yang sama, fasa 4, section 31C. 31C, subsection D, sub-subsection 6A, sub-sub-subsection A, iaitu juga mengenai prevention of conflict of interest, di mana seorang auditor tidak boleh juga mengambil public interest entity di dalam perkara yang sama kalau dia hendak bekerja dalam ataupun berkhidmat dalam Audit Oversight Board. Dan saya juga perlu mengatakan bahawa fasa 10, yeah, transitional provision adalah baik sangat. Ini menunjukkan bahawa Securities Commission know what they're doing. They're doing a transitional period kepada semua ahli-ahli lembaga oversight board ni, Audit Oversight Board ni, masa untuk transition kepada yang baru. Ya? Jadi soalan saya satu saja. Berapakah dalam oversight board ini yang perlu ditransition keluar, ya, dalam jangka transitional period inilah? Dan bilakah appointment mereka akan lupus ataupun tarikh akhir dia? Ya, ia penting sebab kita kena tahu transition ini adalah selama 6 bulan, setahun atau 2 tahun. Ya? Baik, satu lagi point fasa 6. Dia macam committee stage dah sekarang. Fasa 6, I'm very impressed. Saya sebagai corporate lawyer, kita kerja lama. Ya, saya lihat fasa 6, subsection 31H, subsection 3B, sub-sub B. Peguam, siapa yang draft ini? Baik sekali. Dia tengok walaupun terdapat ayat yang salah seperti fee or other charges, untuk other fees or charges. Ini bagus. That means they're paying very, very close attention kepada drafting. Dan bagi kita semua di Dewan ini, bila saya baca pindaan yang baik sekali, I have to congratulate all of you at the Securities Commission for doing a very good job. Yeah? Jadi, tidak semestinya bila pembangkang naik, kita hantam saja. Saya nak tunjukkan bahawa we are also human and we also appreciate good work. Dan bagi saya, kalau ini merupakan ucapan terakhir untuk tahun inilah ataupun penggal ini, ya, kita akan kemungkinan masuk ke GE14. Saya dengan rendah hati, kawan baik saya Jasin, ya, saya nak mengucapkan terima kasihlah kepada semua speaker-speaker, Dato' Rosmi, Bantras, semua ahli-ahli dewan ini. Thank you very much for your service to this nation. Ya. Ini macam nak pilihan raya ni. Bukanlah, saya nak katalah, cuma this looks like the last speech of the year. Betul tak? Ya, kemungkinan. Dan kita berharap semua bahawa kita akan ke sebelah sana pula. Dan jikalau ditakdirkan Tuhan kita ke sebelah sana, I can assure you we will do our best to serve the nation also for democracy. Terima kasih banyak. Ya, yeah, sila Yang Amat Menteri. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, terima kasih rakan-rakan yang menyokong bil ni. Saya kira saya anggap menyokong kerana dah tak ada debate dan
in particular kepada my friends Kelana Jaya yang saya anggap memang professional dan memanglah it's not that we need the credit, tapi I think he knows what he's doing dan saya banyak kali dah duk apa nama berdialog ataupun menjawab soalan-soalan yang dibangkitkan oleh beliau, tapi hari ini nampaknya kerja saya lebih mudah lah. Thank you very much. Terima kasih Tuan Diputera. Dalam apapun ya, Kelana Jaya telah pun membangkitkan hal tentang transitional provision iaitu pasal 10. Untuk makluman yang berhormat, tiada lembaga pengarah yang perlu ditransitionkan keluar kerana mereka baru dilantik. Jadi pelantikan mereka ini adalah untuk tempoh 3 tahun. Jadi dari masa ke semasa mereka pun sudah tentulah akan menjalankan tugas mereka dan jika perlu barulah kita ganti ngawal lain. Tapi apapun saya pun nak gulung. Terima kasih. Itu saja Tuan Yang Dipertua. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Ahli-ahli yang berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang kedua sekarang. Yes, itu saya. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Suruhanjaya Security Malaysia 1993. Ya, majlis dalam jawatan kuasa. Fasal-fasal 1 hingga 10. Pasal-pasal 1 hingga 10 jadi sebahagian daripada rang undang-undang. Ya, Yang Amat Menteri. Tuan Pengerusi, saya mohon mencadangkan rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang berhormat, masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dimaklumkan kepada majlis sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, majlis bersidang semula sebagai majlis mesyuarat. Ya, Menteri. Tuan Yang Dipertua, saya mohon memaklumkan bahawa rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Suruhanjaya Security Malaysia 1993 telah ditimbangkan dan dalam jawatan kuasa dan telah dipersetujukan tanpa pindaan. Saya mencadangkan rang undang iaitu rang undang-undang ini dibaca kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ada sesiapa yang menyokong? Dato' Sri Yang Dipertua, saya mohon menyokong. Masalahnya ialah bahawa rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga dan diluluskan sekarang. Ahli-ahli yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, rang undang-undang ini dibacakan kali yang ketiga sekarang. Rang undang-undang bernama suatu akta untuk meminda Akta Suruhanjaya Security Malaysia 1993. Ya, usul. Yang berhormat Menteri Keuangan akan mencadangkan usul di bawah subsection 11 dalam kurungan 1 dan subsection 11.2 Akta Kastam 1967. Ya, sila Yang Berhormat Menteri. Tuan Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan supaya majlis ini mengambil ketetapan iaitu menurut kuasa yang diletakkan padanya oleh subsection 11.1 dan subsection 11.2 Akta Kastam 1967 supaya perintah duty kastam yang dibentangkan di hadapan majlis ini sebagai kertas statut bilangan ST43, ST44, ST48, ST49, ST50 dan ST51 bagi tahun 2017 disahkan. Tuan Yang Dipertua, Perintah Duty Kastam 2017 Pindaan 2017
PUA 101/2017 bertarikh 31 Mac 2017, kertas statut bilangan ST43. Yang kedua, Perintah Duti Kastam Pindaan No. 2/2017 PUA 118/2017 bertarikh 12 April 2017, kertas statut bilangan ST44. Saya mohon untuk membentangkan dalam Perintah Duti Kastam Pindaan 2017, iaitu PUA 101/2017 dan Perintah Duti Kastam Pindaan No. 2/2017 iaitu PUA 118/2017 secara bersama memandangkan ianya adalah berkaitan Perintah Duti Kastam 2017 yang telah diwartakan pada 3 Januari 2017 dibuat bagi melaksanakan perubahan kod tarif selaras dengan komitmen Malaysia di bawah World Customs Organization WCO pindaan terhadap Harmonized Tariff Nomenclature System HS adalah dibuat setiap 5 tahun sekali dengan mengambil kira perkembangan semasa dalam perdagangan dunia, perubahan teknologi dan isu berhubung persekitaran dan sosial di peringkat global, produk makanan, green environment dan ubat-ubatan khasnya anti-malaria. Di bawah Perintah Duti Kastam 2017 yang menggantikan Perintah Duti Kastam 2012 ini, beberapa baris tarif baru telah diwujudkan manakala beberapa baris tarif yang lama dihapuskan, dicantum atau diringkaskan. Walau bagaimanapun, selepas perwataan Perintah Duti Kastam 2017, terdapat beberapa isu yang perlu diselaraskan semula dan dilaksanakan melalui perintah-perintah berikut. Pertama, Perintah Duti Kastam Pindaan 2017. Perintah ini dilaksanakan bagi menambah baris baru dan kadar duti untuk mengekalkan polisi percukaian nasional. Pindaan yang dilaksanakan melibatkan produk di bawah kod tarif seperti berikut: 3921.90.90, pindaan melibatkan pecahan baris tarif other kepada baris off polymerization products 3921.90.90.10 dan other 3921.90.90.90. B 3924/1090 pindaan melibatkan pecahan baris tarif other kepada baris baby feeding bottle 3924/1090/10 dan other 3924/1090/90. C 9601/1090 pindaan melibatkan pecahan baris tarif other kepada baris cigar or cigarette cases, tobacco jars, ornamental articles 9601/1090/10 dan other 9601/1090/90. D 6304/19 pindaan untuk memasukkan unit of quantity dan rate of duty. Dan nombor 2 Roman 2 Perintah Duti Kastam Pindaan nombor 2/2017. Perintah ini melibatkan pindaan bersifat editorial seperti berikut: pindaan kadar duty export bagi produk iron dan steel kod tarif 7204/10000, 7204/2900, 7204/30000, 7204/41000, 7204/49000, daripada 10% kepada 0%, memandangkan produk tersebut adalah tertakluk kepada 0% duty export mulai 1 Februari 2016. Dan D, pindaan kadar duty import bagi produk radio broadcast receivers capable of operating without an external source of power di bawah kod tarif 892791 kepada daripada 15% kepada 11%. Tuan Yang di-Pertua, nombor 3. Perintah Kastam Duty Pelindung Muktamad 2017 PUA 2122/2017 bertarikh 13 April 2017 kertas statut ST48. Perintah ini diwartakan bertujuan mengenakan duty pelindung muktamad ke atas produk batang penulangan konkrit keluli ataupun dengan izin steel concrete reinforcing bars yang diimport dari 40 buah negara daripada kadar menurun iaitu 13.42%,
12.27% dan 10.10% dalam tempoh 3 tahun. Pengenaan duti pelindung muktamad ini dibuat selaras dengan peraturan di bawah Seksyen 22 Akta Pelindung 2006 dan Subseksyen 11(1) Akta Kastam 1967 dan berkuat kuasa mulai 14 April 2017 hingga 13 April 2020. 4. Perintah Kastam Duti Pelindung Muktamad Nombor 2/2017 PUA 123/2017 bertarikh 14 April 2017 Kertas Statute Bilangan ST49. Perintah ini diwartakan bertujuan mengenakan duti pelindung muktamad ke atas produk rod dawai keluli atau dengan izin steel wire rods yang diimport daripada 42 buah negara pada kadar menurun iaitu 13.9, 12.9, 11.9% pada tempoh 3 tahun. Pengenaan duti pelindung muktamad ini dibuat selaras dengan peraturan di bawah Seksyen 22 Akta Pelindung 2006 dan Seksyen Subseksyen 11(1) Akta Kastam dan berkuat kuasa mulai 15 April 2017 hingga 14 April 2020. Nombor 5, Perintah Kastam Duti Pelindung Muktamad Pindaan 2017 PUA 155/2017 bertarikh 30 Mei 2017. Kertas Statute Bilangan ST50. Perintah ini diwartakan bertujuan meminda kod tarif pada Perintah Kastam Duti Pelindung Muktamad 2017 yang telah diwartakan pada 13 April 2017 ke atas produk batang penulangan konkrit keluli ataupun dengan izin steel concrete reinforcing bars. Perintah ini dibuat selaras dengan peraturan di bawah Subseksyen 233 Akta Pelindung 2006 dan Subseksyen 11(1) Akta Kastam 1967 dan berkuat kuasa mulai 14 April 2017 hingga 13 April 2020. Nombor 6, Perintah Duti Kastam Pindaan Nombor 3/2017 PUA 196/2017 bertarikh 14 Julai 2017 Kertas Statute Bilangan ST51. Perintah ini diwartakan bagi melaksanakan pengurangan duti import ke atas produk berasaskan teknologi maklumat ICT melibatkan 42 barisan tarif selaras dengan komitmen Malaysia di bawah deklarasi Expansion of Trade in Information Technology ITA2 bagi tahun 2017. Perintah ini berkuat kuasa mulai 15 Julai 2017. Tuan Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan. Ahli yang berhormat, masalah sekarang terbuka untuk dibahas. Yang Amat Kepung. Ya. Datuk Seri Yang Dipertua. Ha, jadi memandangkan apa yang disebutkan oleh Yang Berhormat tadi mengenai pemeliharaan alam sekitar. Dan saya nampak ada itu duties untuk lightwood. Itu KS 43 KS Lightwood dan juga mengenai medium hardwood of a quality between 720 to 880 kilogram per cubic meters dan juga hardwood of a density below 720 kg per cubic meters. Dan ini saya berharap Yang Berhormat dapat menerangkan kerana kita nak memelihara alam sekitar dan juga apakah itu dengan duty excise ini kita dapat memelihara alam sekitar dan juga mengenai KS 48 tu. Ini mengenai duty pelindung muktamad itu batang pemulangan konkrit keluli iaitu batang keluli gulungan panas yang mengandungi lekuk tertulang atau canggaan lain dan sebagainya. Dan kita di Malaysia pun ada mengeluarkan keluri. Adakah ini kerana kita dapat keluarkan di negara kita sendiri? Itu saja. Sekian, terima kasih. Terima kasih Tuan Dipertua, terima kasih Kepung. Pertama saya tentu dulu yang dibangkitkan berkaitan dengan duty pelindung muktamad di bawah perjanjian ini. Apa yang kita kita kena jaga industri tempatan kita ada di negara kita 13 buah
kilang-kilang besi dan keluli. Jadi kita tak boleh membenarkan import tanpa duty. Tetapi di dalam perjanjian ini pun kita kena reduce duty-duty ini ataupun cukai-cukai ini secara gradual daripada contoh 13.42 kepada 12.27, kemudian kepada 11.1% untuk tempoh 3 tahun. Jadi dia tertakluk di bawah perjanjian WTO ni berkaitan dengan safeguard agreement yang juga termasuk dalam Safeguard Act. Jadi secara ringkasnya kita nak menjaga kepentingan industri tempatan supaya kita tak mau barangan yang diimport mungkin lebih jauh lebih murah daripada apa yang dihasilkan di negara kita, menyebabkan mungkin dia sampai menjadikan Malaysia ni satu tempat untuk meletakkan barangan-barangan murah yang akhir sekali menjejaskan industri tempatan. Terima kasih Tuan Diputera. Yang berkaitan dengan perkara yang kedua adalah hal-hal yang berkaitan dengan perubahan kod tarif saya di bawah WCO. Ini adalah berkaitan dengan HS, Harmonized Tariff System, Non-Claim Matches Status yang kita kena buat setiap 5 tahun mengambil kira perkembangan semasa dan juga perdagangan dunia, mengambil kira tentang perubahan teknologi dan juga hal-hal yang berhubung dengan alam sekitar apa semualah. Jadi ini kita nak selaraskan mengikut keperluan. Terima kasih. Ahli-ahli yang berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalah ialah bahawa usul yang berhormat Menteri Kewangan seperti yang tertera dalam aturan urusan mesyuarat hari ini di bawah perkara 7 yang telah dibentangkan sebagai Carta Statut Bilangan ST43 palang 2017, ST44 palang 2017, ST48 palang 2017, ST49 palang 2017, ST50 palang 2017 dan ST51 palang 2017 disahkan, hendaklah disetujukan. Ahli-ahli yang berhormat, yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak bersetuju kata tidak, lebih suara yang bersetuju, usul disetujukan. Yang berhormat Menteri Kewangan akan mencadangkan usul di bawah subseksyen 6-1 Akta Eksais 1976. Sila, Mak Menteri. Terima kasih Tuan Diputera. Tuan Diputera, saya mohon mencadangkan supaya majlis ini mengambil ketetapan iaitu menurut kuasa yang diletakkan padanya oleh subseksyen 6-1 Akta Eksais 1976 supaya perintah duty excise yang dibentangkan di hadapan majlis ini sebagai kertas statut bilangan ST45, ST46 dan ST47 bagi tahun 2017 disahkan. Tuan Yang Dipertua, perintah duty excise 2017 PUA 92/2017 bertarikh 31 Mac 2017 yang kita sebut sebagai kertas statut bilangan ST45. Perintah ini diwartakan bagi tujuan pelarasan kod tarif bagi 9 digit kepada 10 digit ke atas barang-barang yang berduty excise. Pelarasan kod tarif ini dibuat berikutan pelaksanaan di perintah duty custom 2017 yang melibatkan perubahan kod tarif daripada 9 digit ke 10 digit. Perintah ini membatalkan perintah duty excise 2012 dan berkuat kuasa mulai 1 April 2017. Yang kedua, perintah duty excise pindaan 2017 PUA 120/2017 bertarikh 12 April 2017 kertas statut bilangan ST46. Perintah ini diwartakan bertujuan untuk menyelaras semula kadar duty excise kenderaan berkapasiti enjin tidak melebihi 1500 cc susulan daripada perwartaan perintah duty custom 2017. Penyelarasan tersebut telah memberi kesan di mana kod tarif bagi kenderaan berkapasiti enjin tidak melebihi 1500 cc telah digabungkan. Struktur asal duty excise bagi kenderaan tidak melebihi 1500 cc di bawah perintah duty custom 2012 adalah seperti berikut. Kenderaan two-wheel drive dengan izin 2WD di bawah kod tarif 870322941 dan 870322942 adalah 60%.
Nombor dua, kenderaan four-wheel drive ataupun 4WD di bawah kod tarif 870322931 dan 870322932 adalah 65%. Dan kenderaan SUV di bawah kod tarif 870322331, 870322332, 870322341 dan 870322342 ialah 75%. Memandangkan penyelarasan kod tarif tidak bertujuan untuk meningkatkan hasil, kerajaan bersetuju untuk menyelaras semula kadar duty excise bagi kenderaan di bawah kod tarif 870322-9010 dan 870322-9090 daripada 65% kepada 60%. Perintah ini telah berkuat kuasa mulai 13 April 2017. Dan yang ketiga, perintah duty custom kenderaan bermotor bayaran 2017 PUA 93-2017 bertarikh 31 Mac 2017 kertas statut bilangan ST47. Perintah ini adalah diwartakan bagi tujuan menyelaras kod tarif kenderaan bermotor yang dinyatakan di bawah perintah ini yang terlibat dalam penangguhan bayaran duty excise susulan daripada perwartaan perintah duty custom 2017 yang telah diwartakan pada 3 Januari 2017 berkaitan pelaksanaan HS 2017. Perintah ini membatalkan perintah duty excise kenderaan bermotor bayaran 2017 dan berkuat kuasa mulai 1 April 2017. Tuan Yang di-Pertua, saya mohon mencadangkan. Siapa menyokong? Tuan, saya menyokong. Alih-alih yang berhormat, masalah sekarang ini terbuka untuk dibahas. Yang Mat Kepong. Ya. Itu Datuk Seri Yang di-Pertua, kan? Ini memang banyak, tak dapat kita huraikan semua. Cuma sebagai contoh saja, ini mengenai KS45 itu. Kita banyak beverages, spirits and vinegars. Biasanya kita nampak wine of fresh grapes including fortified wines, grape must other than that of heading 2009. Biasanya kita kenakan duty excise ni daripada negara mana kita, sebab banyak negara yang keluarkan ni sama ada daripada Perancis ataupun United States atau Australia atau New Zealand, itu mengenai beverages panjang berapa muka dan seterusnya mengenai itu KS47 tu. Ini memang perintah duty excise kenderaan bermotor banyaklah tu, sangat banyak. Dan di sini saya nak tanya mengenai itu so, di sini ada method of payment for removal of motor vehicles from places manufacture. Ini adakah ini bermakna di Malaysia ataupun di negara yang lain, kerana ini removal of motor vehicles from places manufacture. Sebab, for example, the Director General may demand payment of the excise duty from the holder of a license on any motor vehicles removed from the place of manufacture if the Director General has reason to believe that such motor vehicle will not ultimately be registered under any written law relating to road transport and many others. Banyaklah, sangat panjang. Cuma kena tak pendekkan scan. Terima kasih. Ya, Kapal. Terima kasih Datuk Seri Pengerusi. Saya speaker. Datuk Seri Speaker, saya ada dua chapter yang saya akan sentuh, iaitu chapter 22. Betul? Dan chapter 24. Berkenaan dengan chapter 22 ni berkaitan dengan beer, wine dan sebagainya. Saya ingin mendapat penjelasan daripada Yang Berhormat Timbalan Menteri dalam kebelakangan 5 tahun ini, berapa kali duty excise ini telah dinaikkan dan apakah faktor-faktor yang menyebabkan duty excise ini dinaikkan. Sama juga untuk chapter 24, tobacco and manufactured tobacco substitutes termasuk sigar dan sebagainya. Soalan saya hampir sama, dalam 5 tahun kebelakangan ini berapa kali
duty access dinaikkan dan apakah rasional yang menyebabkan kenaikan ini? Terima kasih, Datuk Seri Speaker. Ya, sila Mak Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Untuk makluman Dewan, ini berkaitan dengan beverages. Kebanyakan apa yang terlibat adalah daripada negara-negara EU, yang EU lah, negara EU, European Union. Saya tak dapat berikan secara licin halus apa details lah, tapi saya anggap negara-negara tu dah tentu macam pengeluar wine terkemuka dunia macam Perancis tu terlibat lah. Tapi kalau Yang Berhormat perlukan ni, saya boleh bagi ni. Yang kedua berkaitan dengan rakan kita daripada Kapar. Kenapa duty excise wine beverage, wine dan juga tobacco dinaikkan? Yang ni saya ingat adalah selaras dengan WCO juga. Kita tak mau menggalakkan penggunaan benda-benda ni. Jadi salah satu cara adalah menaikkan tarif juga duty. Tapi kalau orang yang memang duk guna benda tu, dia tak kisah pun, dia naik juga, dia duk macam tu juga. Ini adalah selaras dengan perjanjian kita dengan untuk mengharmoniskan, tidak menggalakkan penggunaan perkara-perkara yang seperti inilah di suatu tempat. Terima kasih. Ahli-ahli Yang Berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalahnya ialah bahawa usul Yang Berhormat Menteri Kewangan seperti yang tertera dalam aturan urusan mesyuarat hari ini di bawah perkara 8 yang telah dibentangkan sebagai kertas statut bilangan ST45-2017, ST46-2017 dan ST47-2017 disahkan, hendaklah disetujukan. Ahli-ahli Yang Berhormat yang bersetuju kata bersetuju. Yang tidak bersetuju kata tidak. Lebih suara yang bersetuju, usul disetujukan. Yang Berhormat Menteri Kewangan akan mencadangkan usul di bawah subseksyen 17 dalam kurungan 5 Akta Cukai Barang dan Perkhidmatan 2014. Sila Mak Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, rakan-rakan Yang Berhormat. Tuan Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan supaya majlis ini mengambil ketetapan, iaitu menurut kuasa yang diletakkan padanya oleh subseksyen 17(5) Akta Cukai Barang dan Perkhidmatan 2014, supaya perintah cukai barang dan perkhidmatan yang dibentangkan di hadapan majlis ini sebagai kertas statut bilangan 42 bagi tahun 2017 disahkan. Tuan Yang Dipertua, Perintah Cukai nombor 1, Perintah Cukai Barang dan Perkhidmatan Pembekalan berkadar sifar pindaan 2017 PUA 159/2017 bertarikh 31 Mei 2017. Perintah ini dipinda susulan daripada pindaan yang dibuat ke atas Perintah Duty Custom 2017 yang menggantikan kod tarif 9 digit dan kod tarif 10 digit yang diwartakan pada 2017 dan berkuat kuasa mulai 1 April 2017. Ini adalah consequential amendment kepada yang telah saya sebutkan awal tadi. Selaras dengan pindaan tersebut, Perintah Cukai Barang dan Perkhidmatan Pembekalan berkadar sifar 2014 juga telah dipindah supaya kod tarif di dalam lampiran di bawah jadual pertama Perintah GST tersebut adalah sama dengan Perintah Duty Custom 2017. Pindahan ini tidak melibatkan sebarang perubahan ke atas senarai barang yang telah diberi layanan GST kadar sifar dan hanya melibatkan penukaran kod tarif. Pindahan ini telah berkuat kuasa mulai 1 April 2017. Tuan Yang Dipertua, saya mohon mencadangkan. Terima kasih. Datuk Seri Dr. Yang Dipertua, saya mohon menyokong. Ahli-ahli Yang Berhormat, masalah sekarang ini terbuka untuk dibahas. Yang Berhormat Kapa. Datuk Seri Speaker. Saya difahamkan daripada keterangan Yang Berhormat Timbalan Menteri bahawa pindahan kali ini tidak ada kena-mengena dengan barang-barang SIFA GST. Hanya kita tukar kod tarif saja, betul? So oleh sebab itu kita tak ada masalah. Tapi saya akan menggunakan kesempatan ini di Dewan Yang Mulia ini untuk bangkitkan satu soalan yang saya telah tujukan ke pihak kementerian mengenai komitmen kementerian tentang dua komitmen. Satu adalah berkenaan dengan
kenaikan nilai GST 6% dan lagi satu adalah menambahkan barang-barang dalam kategori yang bukan lagi tersenarai tetapi masukkan dalam senarai itu. Dari sudut dua soalan ini, yang pertama adalah jika Budi bicara yang berhormat untuk menjawab, adakah kerajaan committed untuk tidak menaikkan 6% ini? Yang kedua adalah berkenaan dengan senarai-senarai barang, sebab baru-baru ini ada beberapa percubaan untuk menambahkan senarai barang yang dikenakan cukai GST. Bermaksud sebelum ni zero, tetapi nampak ada percubaan, tetapi apabila ada bantahan-bantahan daripada beberapa pihak, kita nampak kementerian membuat satu U-turn, menarik balik kertas-kertas yang telah diluluskan pada awalnya untuk mengenakan GST. So ini adalah satu peluang yang terbaik untuk mendapatkan komitmen daripada Kerajaan Persekutuan diwakili oleh Timbalan Menteri terhadap dua isu yang saya bangkitkan. Satu adalah 6% itu tidak akan dinaikkan dalam satu jangka masa 5 tahun yang akan datang. Yang kedua adalah senarai-senarai barang yang tidak dikenakan GST, kita tidak mahu dalam masa 1 tahun 2 tahun yang akan datang ditukar menjadi barang-barang yang dikenakan GST. So saya rasa Datuk Seri Speaker, Dewan ini boleh digunakan oleh Timbalan Menteri untuk memberi komitmen yang sewajarnya kepada rakyat yang sedang mendengar. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Yang Amat Kepung. Yang Amat Kepung. Ya. Datuk Seri Ketua, di sebenarnya KS42 ini dia panjang. Yang pentingnya dia melibatkan makanan kita. Makanan yang kita ada banyak sekali. Saya berminat memang dengan tuna misalnya, itu ikan tuna di skipjack or striped belly bonito dan sebagainya, ini sangat banyak lah tu ya. Dan juga kepada itu herring dan sebagainya, biasanya ikan seperti ini diimport dari mana? Daripada Canada ataupun Australia, Norway, dan juga kita ada di sini mengenai itu bird's eggs, shellfish dan sebagainya, fresh eggs. Dan kita di Malaysia pun ada keluarkan eggs ataupun telur sendiri. Dan berapa yang diimport setiap tahun daripada luar negara? Dan banyak lagi lah, tak boleh habis, kita nak habis dah. Sekian, terima kasih. Ya, sila Pak Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, terima kasih sahabat saya dari Kapar dan juga rakan kita dari Kepung. Pertama, berkaitan dengan kadar GST 6%, saya boleh reaffirm buat masalah kerajaan tidak bercadang untuk menaikkan kadar itu, dan yang kedua kerajaan pun tak bercadang nak hapuskan kadar itu. Yang seterusnya, senarai tambahan kenaan GST terhadap senarai barang-barang ni, sebenarnya Yang Berhormat Kapar, kita kena melihat kepada, kita tahu the world is very dynamic, kedudukan maksudnya perubahan-perubahan cita rasa manusia pun, macam tadi Kepung bercakap dia suka kepada herring, kepada tuna, kepada salmon apa semua ni kan, daripada luar negara. Dan contoh ada ikan-ikan yang disebut sebagai eels, swordfish, octopus apa semua ni. Jadi barangan-barangan ni kadang-kadang mungkin dia tak ada dalam negara, tapi diminati oleh rakyat yang mungkin dah more affluent hari ni, mampu. Mungkin atas pihak-pihak yang menjual pasaraya besar-besar ni nak buat masuk. Jadi mungkin dia kena tengoklah dalam kumpulan-kumpulan mana. Kalau tak perlu kita kenakan GST, tak kenalah. Tapi kalau perlu, kita tak bolehlah kata tak dikenakan. Jadi itu berdasarkan kepada keperluan semasa, dan ini adalah diberikan ruang kepada Yang Berhormat Menteri untuk melihat dari masa ke semasa. Khabar. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Saya setuju pandangan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Namun begitu, kita dapati dalam bentuk bukti yang menunjukkan bahawa beberapa bulan yang lepas kita ada satu
kertas panduan yang bercadang untuk menaikkan barang bukan GST kepada barang GST, lepas tu ditarik balik. Saya rasa situasi macam ini perlu dikaji sedalam-dalamnya oleh kementerian sebelum membuat satu keputusan. Jangan benda tu dibawa ke rakyat biasa, lepas tu bila ada lontaran komen dan sebagainya kita tarik balik. Itu menunjukkan kementerian tidak serius untuk meneliti dan memperhalusi barang-barang tersebut. Barang yang tidak boleh digolongkan sebagai barang yang boleh dikenakan GST pun tersenarai dalam panduan tersebut. Ini yang perlu dielakkan. Cadangan saya adalah kementerian sebelum mengenakan barang-barang ini sebagai barang yang dikenakan GST, tolong alusi dengan apa yang dimaklumkan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri tadi. Masih. Terima kasih, Kapar. Point taken, noted, dan we'll try to do our best. Thank you very much. Terima kasih, Tuan Dipertua. Alih-alih Yang Berhormat, sekarang saya kemukakan masalah kepada majlis bagi diputuskan. Masalah ialah bahawa usul Yang Berhormat Menteri Kewangan seperti yang tertera dalam aturan urusan mesyuarat hari ini di bawah perkara 9 yang telah dibentangkan sebagai kertas statut bilangan ST42-2017 disahkan, hendaklah disetujukan. Alih-alih Yang Berhormat, yang bersetuju kata bersetuju, yang tidak bersetuju kata tidak, lebih suara yang bersetuju. Usul disetujukan. Alih-alih Yang Berhormat, sidang mesyuarat kedua penggal ketiga Parlimen ke-13 telah berlangsung selama 12 hari mulai hari Isnin 24 Julai 2017 hingga hari Kamis 10 Ogos 2017. Saya bagi pihak Yang Dipertua ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi terima kasih kepada semua ahli Yang Berhormat yang telah memberi kerjasama bagi membolehkan perjalanan majlis mesyuarat kali ini disempurnakan. Saya juga mengambil kesempatan untuk mengucapkan terima kasih dan penghargaan kepada semua pegawai kerajaan, pegawai Parlimen Malaysia, wakil media massa serta semua pihak yang turut terlibat secara langsung atau tidak dalam pengendalian urusan majlis mesyuarat sepanjang tempoh Dewan kali ini. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan pada 31 Ogos. Saya juga mengucapkan selamat menjalani ibadah haji kepada mereka yang akan menunaikan haji dan selamat Hari Raya Aidiladha yang akan menjelma tidak lama lagi. Semoga selamat pulang dan selamat sampai ke destinasi masing-masing. Alih-alih Yang Berhormat, mesyuarat Dewan hari ini ditangguhkan hingga ke satu tarikh yang ditetapkan. Sukansi, Sukansi. Semoga Malaysia berjaya, ya. Sukansi. Masuklah Sukansi. Ya. Terima kasih Yang Berhormat. Ya. Thanks. Thank you. Panjang sangat ucapan.